Sebelum ni TV yang paling besar kami ulas kat Makmal Aman, serta TV Prism 86 inci. Dan hari ini, rekod telah dipecahkan oleh TV kat belakang saya ini 100 inci. Jadi apa yang best dan apa yang kurang best pada TV Hisense U7 ULED? Nak cakap pasal 100 inci, jadi obviously kena cakap saiz dia. 100 inci yang sangat besar, sangat overwhelming. In fact, membuatkan TV 86 yang saya ulas tempoh hari rasa macam kecil. Dan TV 65 yang saya tengok kat rumah tu macam laptop dia buatnya. Sangat besar, sangat terang. Positif kat sini, dia punya viewing angle bila anda tengok di mana anda duduk, takkan ada color shifting, takkan ada perubahan warna pasal basically bukan anda tengok TV, tapi TV ni yang tengok anda. Satu lagi yang best tentang TV ni ialah dia punya kadar segar semula sampai 144Hz dalam gaming mode ataupun 120Hz dalam mode biasa. Terdapat beberapa mode tontonan, contohnya ada Dolby Vision IQ di mana tetapan Dolby Vision ditetapkan mengikut cahaya persekitaran, jadi anda tak perlu nak manually ubah kalau terang ataupun gelap. Kemudian ada Filmmaker Mode, saya punya personal favourite pasal saya tak suka tengok kandungan video di mana dia automatic sampai jadi 60Hz, nampak macam drama swasta. Filmmaker Mode akan memastikan video ditonton pada tetapan yang sepatutnya. Ada game mode, jadi kalau dalam game mode anda boleh tengok dia punya frame per second secara masa nyata, boleh tengok HDR mode yang ada. Kemudian ada option lebihan lagi untuk different game dan different setting. Ada FPS, ada RTS, ada adventure, dan unik untuk U7 ULED ini ialah ada mode khas eksklusif untuk Black Myth Wukong. Yes, game yang paling hangat 2024, jual sampai ratusan juta dan membuka mata orang ramai kepada gaming industri dekat China. Jadi Hisense bekerjasama dengan Game Science ada special setting hanya untuk game ni. Game lain tak ada setting, hanya Black Myth Wukong saja eksklusif pada U7 ULED. Bagaimana pula dengan tetapan dan juga I/O? Best, ada 4 HDMI. Daripada 4 ini, 2 adalah HDMI 2.1 support 144Hz untuk 4K. Kemudian ada Wi-Fi 5GHz, ada juga LAN, ada 2 USB 2.0, ada optical out dan juga ada audio jack 3.5mm. Basically apa yang anda mahukan I/O pada sepatu TV pintar 2024, semuanya lengkap ada pada U7 ULED. Dah cakap pasal skrin, kena cakap pasal dia punya operating system, pasal apa guna ada TV yang mantap kalau sistem operasinya tak memenuhi apa yang anda mahukan. Suku cerita saya kata kat sini, sistem operasi Vida U6 yang digunakan pada TV ini bukan sahaja menyokong majoriti aplikasi utama, tetapi mungkin sistem operasi yang paling pantas jika saya bandingkan dengan apa yang ditawarkan oleh Google, Samsung dan juga LG. Saya kata dekat sini pasal app switching almost instantaneous. Kalau saya tekan butang, dia punya reaction time pantas. Ini saya tak boleh katakan dalam certain Google TV yang semakin lama dipakai, semakin ada lagging. Saya dah gunakan beberapa hari, tak ada isu dekat sini. Dan saya rasa yang lagi penting sekali dekat sini ialah almost all app ada. Prime ada, Netflix ada, Viu ada, Suka ada, Tonton ada, Disney Plus ada. Yang tak ada yang saya notice ialah HBO Go saja, tapi tak perlu risau kalau anda perlukan HBO Go. Browser dia saya dah test, saya boleh login dan saya boleh stream HBO Go through the browser. Kemudian benda yang paling unik yang pelik sekali Hisense tak letak dalam dunia brosur, ini adalah satu-satunya TV yang pernah saya ulas support voice control dalam bahasa Melayu. Yes, bahasa Melayu bukan bahasa Indonesia. Anda boleh tukar application dalam bahasa Melayu, suruh tukar input, boleh juga pilih untuk buka store dan juga boleh suruh untuk kurangkan audio dan segalanya. Agak aneh ya, kita tengok kat pasaran sekarang banyak TV dari pelbagai jenama, tapi hanya Hisense saja yang sokong bahasa Melayu dengan cukup lengkap. Jadi good for you Hisense, pasal TV jual kat lokal sepatutnya ada bahasa lokal. Kepada pengguna ekosistem Apple, another good news kat sini ialah ia sokong AirPlay, jadi tak ada isu nak hantar daripada iPhone, iPad atau Mac ke TV ini pasal screen mirroring dia function pantas dan juga instantaneous. Banyak orang review dia tak review remote, tapi saya remote juga penting pasal ini kita punya interaction dengan TV. Tengok ke atas ni, ada 12 shortcut kepada aplikasi-aplikasi yang anda mungkin gunakan. YouTube, Netflix, iQIYI pun ada. Kemudian semuanya letak di atas, easy to access, dan paling penting sekali ialah digunakan bateri AA, jadi
tak adalah isu susah nak cari bateri apabila kehabisan. So far saya cakap benda yang best sahaja, tapi saya perlu sentuh juga a few issue saya yang ada, dan isu utamanya ialah audio. On paper dia kata sokong Dolby Atmos 4.1.2, tapi bila saya pasang audio dalam mode theater, semuanya bergegar. Audio jadi distorted. The only way nak selesaikan masalah ini ialah dengan pilih mode audio standard. Tapi bayangkanlah, kalau TV anda ada multiple mode untuk audio, untuk tonton sukan, untuk tonton Netflix dan segalanya, kalau saya tak boleh activate the moment saya go 15%, semuanya bergegar, pengalaman audio tak setanding dengan pengalaman visual yang sangat best. Jadi, tak tahu Hisense, adakah TV ni problem atau ini adalah inherent problem dengan TV yang besar dengan sistem audio yang agak berkuasa. Another point yang saya perlu cakap kat sini ialah dia punya berat. Kotak dia sahaja 100 kg, jadi jangan cuba nak buka TV ni seorang diri, kena at least 2 orang. Dan dia punya dry weight dengan stand 76 kg, jadi pastikan kalau anda beli TV ni letak kat rumah, pastikan anda letak semua fastener, pasal kita selalu dengar bila orang pakai TV besar, budak climb atau kucing climb, TV jatuh. Dengan berat 76 kg, jangankan kucing atau budak, orang dewasa pun boleh tercedera. Dan akhir sekali, elephant in the room ialah harga dia. Masa mula dipasarkan kat Malaysia, harga dia RM29,999. Sekarang promotion RM22,999. Still, almost 23K bukanlah marahain atau mampu milik. Tapi, kalau saya tengok dekat katalog banyak laman e-dagang, Hisense U7 ULED ni adalah satu-satunya TV 100 inci mini LED dengan Dolby Vision dan Dolby Atmos yang harga dia bawah 25K. On paper nampak memang macam melampau mahal, tapi sekiranya anda cari sebuah TV 100 inch dengan semua yang anda perlukan pada harga yang kompetitif, Hisense U7 ULED ialah televisyen yang saya rasa anda perlu letak dalam shortlist anda. Baiklah, ini sahaja ulasan untuk TV Hisense U7 ULED, TV yang ada ciri eksklusif Black Myth Wukong di Malaysia. Jumpa anda di video seterusnya. Saya Fisa Harudin. Bye-bye.